Sergam bunyi dia. Oh. WCE Highway masuk melalui Teluk Intan. West Coast Expressway atau WCE atau dikenali sebagai Lebuhraya Pantai Barat 32 ini adalah highway baru yang masih dalam pembinaan sehingga kini. Ada beberapa bahagian yang dibuka termasuk yang saya tengah lalui ini. Yang ini bahagian Teluk Intan ke Hutan Melintang sejauh 19 km. 233 km jumlah jarak jika siap sepenuhnya WCE ini. Dijangka siap sepenuhnya 2024. Highway ini akan menghubungkan dari Banting Selangor Teras ke Taiping Perak. So kalau Highway Plus Gem Terak korang boleh ikut highway ini pula untuk elok Gem sebagai laluan alternatif. Setakat ini hanya 3 bahagian yang dibuka. Yang saya lalui sekarang ini Teluk Intan ke Hutan Melintang, lepas tu Lekir ke Berus sejauh 45 km dan Kapar ke Bukit Raja 9.7 km. Buat masa ini highway ini agak lenggang sebab masih kurang kendaraan lalu. Teringat masa lalu highway Gutri masa mula-mula siap dulu seperti inilah sunyi, lepas beberapa tahun baru lah sibuk dan sekarang ada elmina tempat warna-warni tu ramai lah orang melaluinya. Kuat juga ganggan dekat highway ni da pelas trotel banyak kan rasa slow lagi. Korang kena try lalu sini asik ikut plusja, nak balik utara kasih petang ikut jalan sini. Korang lalu sini kiri kanan view kelapa sawit jela yang ada. Kalau cuaca panas macam ni memang terasa teriknya.
Hanggan pan boleh tahan kuat. Jalan ni agak lurus, so kalau korang bawa kereta performance memang sedap tekan, kalau yang kaki SBK memang kelas saja. Apa-apa pan langit time ni memang cantik awan pan cantik segala nampak luas. Yang korang nampak sungai tu, sungai bernam namanya, sungai sempadan perak dan selangor. Sungai ni berpangkah dari gunung liang timur terletak di banjaran Tidawangsa. Sabak benam. Daerah Sabak benam. Selamat datang. Kalau kereta korang breakdown area sini boleh contact bengkel ni. Boleh repair kereta dan boleh tukar tayar. Saja promote kedai ni sebab member aku ada kerja sini. WCE. Lagi mana tu? Berus ni. Berhenti seketika. Ini lebih kurang. Ada dulu kan. Hangit saja motor. Ramai lelaki bagi membandung penerang wabak.
surau lelaki, surau perempuan, ada toilet. Garis toilet lelaki. Okey. Surau lelaki. Oh, kita sikit. Sunyi betul highway sini. Satu-satu kereta bunyi. Ini petang. Kau apa sekarang? 6.35 pun sunyi. Kalau malam aku tak tahulah macam mana sunyi dia. Macam mana pula orang yang kerja sini. Let's go balik. Minyak tinggal 2 bar. Hutan Melintang video. Bencongan. Nak pergi Ipoh tak boleh lagi. Masih tutup. Tak bagi naik atas ke apa? Aku tak faham lagi sini apa hari lambat nak siap. Masalah pun tak. Kalau nak terus tak bagi naik atas lah. Tak bagi naik atas dia pergi ke bawah di sana. Ni Teluk Intan.